Shabba mama wanyeyo, don't let 'em run away.
Ok, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
Udumana, the one the window way for you, eh? Yeah, the one the blue on the machine, Madden. Udumana Bantubaka, Bobada, Mihalada, eh? But we are pushing the Hobart. Then look at the Mokana began who part was of Bantubaka. Udumana Bantubaka, Madden. Now put to change the one, Bantu, but two tambo, Bobushebayati, who touch with the hand, watching one walk, when your man machine would be a new walk. Who much? Chilesian. Jiba di duwe wanga tamuish, ani wanga tamu chuba kutam, ha? Mwanye mwa nusu chini cha kumbali. Epo mwanye mudi mimi bila nini mtu. Kuni jiba de gadi mwa na mtu, utui musa mani ndo kwanza kwa wao. Ugadi mwa hani la bafu mshere. Jiba, yeye mtu, ani wewe mwele mwisha, wani mcha bibi kwa wimu kwa tupi kuto, mwanye guani. Kuda bafu kutenzi la wenga, yeye bibi nishi shugu nzi la bafu kwanza kwa kumbali. Bibi, voila. Bo, kachoa banga jiji se mudi mwe bila, maruka imabi akali mwa na mtu. Tuo sikilawa mwanye mani wenga yeba wamu imushinu mwenye nzi bafu kushabaya. Jinge la mungu, ani kibashina wa moto, wa mpola, jinge la mungu, jamu wa budi bikoru nchi, panda kani wa mungu jinge la, tu kuoka kwa kwata mwa ukungu kujionse kwa somo. Na kuchu chini saka kwa nimbaishi kishabe ya kumbel, kwa nindo nendo kujia kwa lunga hati ni kula mo kuta mta mko wa kuku, banda baya kwa niba kwata kwa kuchabe ya, mwa kuba kwa kuviasa kwa kwa na, mwa wakasuma ni mwa kuta Ah, ibu alikuwa ibu akumpa la kujumu kwenye bom. Binje ujumla ni mbomo wa binje mna mshuru kwenye dusai. Uji ni mtu, uji ni shibelu, bibeli ni makasa, uji kabi ni makama. Mboga tu ni makasa, tu uji ni makama. Voila, uji ni makama, uji ni bibelu, uji ni mala ni dukoa dukoa. Kala tu kumwa na bantu ni maisha mtu. Uwe ba mtu, jumu na uwe mtu, uwe seka mbaji. Ah, tu asili la kujumu ni bantu baga la. Bakul aku konsumsi apa pun dia buat. Sisa, kamu aku bawa pun. Baru kali bakul ni konsumsi kau beli aku beli untuk buat bintik ahan dia. Mungkin sih mutu ampat tu, tapi beli macam. Jadi dia pun ibu kau. Nampu tu ampu, udara tu ni yang dia cuma yang si. Badi baju. Badi baju ya, badi baju. Sisi bincang ni. Boleh mungkin ada vaksin ya? Cuma mungkin ada mungkin vaksinasi yang wajib lagi untuk baby. Jika di muntuk juga bangun untuk kita nama aku, kuyak aja buang pas ke vaksin untuk kita ni bumi set buang. Okay, bincang umat bantu bagi baca betul ni buang apa? Tua buang apa di bima? Buang apa di muntuk? Cimi lu cimi bagi baca. Lu cimi bagi buang bola bang. Nada dalam muntuk muntuk mam. Mama ni tu, tu ni luji mi baca. Luji mi, wah mulu dia, wah mui nama mulu dia. Wah kau main ciri dia cintu dia itu. Aci cinta bantu, luta ambil ciri aci anak. Jepa dia gaji, mungkin luji mi alba mami ni mulu dia. Tak boleh mulu muka nak kau luka itu. Okay, bijau, you wanna mal, mana dia munda baca baca kau. Baca. Aku kini nak kira ni ni mana men. Walau wah muda dia munda, tapi nak kuasi mungkin yang gua ambil. Muka mana tu, ini jalan tu mahal. Tapi mulu apa ni muka tu kita. Muka tu tu ya ni jalan tu mahal. Ah, jadi batu ni banyak jilat. Jilat ini mungkin. Sini kau banyak mungkin juga di sana dia zaman mungkin mungkin juga pun dah yang di sana mungkin. Bo, bincang mungkin boleh pun mungkin mahal juga mula bawa. Hah? Mungkin mahu buat cila bawa. Ah, boh, mungkin mana bawa pun mungkin nak buat juga. Mak pun bawa nak betul bawa. Mungkin nak kondisi yang boleh tu cina tu enzy. Frete, ani ni yang posisi frete. Semua kau mabah. Nah, kita lomba mana berjuang. Yang dah muda. Pas kita bumi timbul muka la, kita kira buat tu. Muka aku cakap kita kau berjuang. Buat milieu, eh, ni kondisi untuk tu di dalam. Kalau kita join tu tata buani, join tu muka aku heh, tu tu bu, join tu aku ban. Nah, aku jin lomba mana ber. Siapa muanya? Bukan barang mustahil mahu kreye restoran mungkin bawaan pasangan pasangan ada apa benda? Bagi mahu. Abang mesti yang boleh siapa tu bawa restoran terbiar. Jumbo ambil. Abang di siapa boleh? Jingenza restoran wah reference. Wah wah kesal oriental mungkin mew. Bantu bos bagi benda bagus. Pas ke muanya dia mula kena mahu kita mahu dia bintu mungkin cium tu. Bintu muanya tu anu bintu biadi kala. Kalau sih cili tu cakap angka mahu cakap baru. Nenek nang wah rumah sah. Nenek nang wah. Muka yang kami ni mungkin malu anda yang pernah pada. Tapi kan mahu kalau kita dah nu malu untuk. Okay, benda jenis apa benda buat benda buat ni? Bukanlah buat benda rumah bama, eh buat bata. Jadi buat kau di sini bama. Ya, cuma macam ni. Guru mana bantu bagalah? Bukan bata yang an. Bama pun baju muka bata tu baju muka. Guru mana pun kuyak juga sih. Bata tu baju bokol aku tu kuyak juga sih. Buku wajib gaya aku yang buin. Semua pun apa? Benda aku buang kamu. Buku wajib gaya yang anu mahir. Benda aku muka kamu buat ni. Bantu bagalah cuma tu baju aku juga sih. Rumah apa? Bantu baru makan benda banyak. Kau ampan atau ni balik juga? India u, dia baju putih tu anak wajah ni sega. Mumuni bapa, apa baju tiga hafu apa? Apa baju tiga hafu? Kau pun. Lelo lelo tu apa baju?
Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibou de Kassai.